Muslims in the country are urged to work together to sacrifice and persevere in order to achieve glory. Tema sambutan Maulidur Rasul pada tahun ini ialah menjana ummah gemilang. Tema ini amat bertepatan dengan situasi kehidupan umat Islam pada hari ini, yang mana ia sentiasa mengalami perubahan. Seluruh umat Islam perlu menyedari bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah menganugerahkan potensi kecemerlangan dalam setiap diri insan. Umat Islam sebagai hambanya bertanggungjawab untuk mengembangkan potensi kecemerlangan ini melalui akal yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya melalui akal yang cerdas, insan mampu menuruti ilmu dan seterusnya berupaya membimbing masyarakat ke arah kegemilangan. The Yang di-Pertuan Agong and Raja Permaisuri Agong Tuanku Noor Zahira graced Stadium Putra Bukit Jalil for the Maulidur Rasul celebrations to mark the birth of Prophet Muhammad. Prime Minister Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi, his wife Datin Seri Jean Abdullah, Deputy Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak and his wife Datin Seri Rosma Mansur were also present. The King called on Muslims in the country to understand and use the Quran as a guide and lessons to instill the spirit of brotherhood with the non-Muslims. Umat Islam seharusnya mencontohi keunggulan peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala ke arah melahirkan sebuah masyarakat Islam yang unggul serta menjadi contoh teladan kepada dunia. Konsep hidup sebagai hamba dan khalifah Allah merupakan perkara asas yang perlu dihayati supaya impak terhadap keunggulan agama Islam dapat dirasai secara global tanpa menyisihkan nilai-nilai ukhrawi dan duniawi. Oleh yang demikian, umat Islam perlu menjadi kitab suci Al-Quran. Panduan dan pengajaran ini perlu dijadikan tonggak bagi memupuk semangat persaudaraan sesama Islam dan bukan Islam. At least 10,000 Muslims attended a national-level celebration. Rebecca Yell, The Star, Malaysia.